Shalom, jemaah Tuhan sekalian. Dalam perjalanan rohani kita sebagai umat Tuhan, Alkitab sering mengingatkan bahwa hidup ini adalah seperti sebuah bangunan yang kita bina bersama dengan Allah. Sebagaimana tertulis dalam 1 Korintus 3 ayat 10 sehingga 23, kita dipanggil sebagai rakan sekerja Allah dan hidup kita seperti tanah pertaniannya. Mari kita renungkan bersama bagaimana kita membina asas kehidupan Kristen kita, sama ada dengan bijaksana atau tanpa arah tuju. Menurut ayat Alkitab hari ini, asas hidup Kristen adalah Yesus Kristus. Menurut Anda, apakah Anda telah membina asas hidup Kristen Anda dengan bijak, dengan rendah hati, dengan taat? Apakah Anda menghargai batu-batu asas hidup Kristen Anda, sehingga orang lain dapat melihat Yesus Kristus di dalam diri Anda? Atau dalam hiruk-pikuk kehidupan seharian ini, Anda telah melupakan keindahan batu asas itu dan sedang terperangkap dalam kebingungan dunia yang fana ini. Sebagai rakan sekerja Allah, kita dipanggil bukan hanya untuk membina kehidupan pribadi kita yang kukuh, tetapi juga untuk menjadi terang bagi orang lain. Dengan kata lain, kita bertanggung jawab membentuk asas hidup Kristen kita. Dan pada masa yang sama, asas hidup Kristen juga menjadi asas untuk pertumbuhan sesama Kristen. Ketika kita membina asas hidup Kristen kita, kita diminta untuk bijaksana memilih bahan asas bangunan kita. Persoalannya, apakah ketika membina asas hidup Kristen kita, kita pilih nilai-nilai Allah atau kita sedang terjerumus dalam kebingungan nilai dunia hari ini? Tanggung jawab kita bukan hanya untuk bina asas hidup Kristen kita sahaja, tetapi kita juga harus ada pengaruh positif yang dapat dibawakan kepada orang lain. Jadilah warga Kristen yang dapat membawa perubahan kepada orang lain. Jadilah warga Kristen yang dapat mengajak orang lain ikut serta membina hidup Kristen yang penuh bermakna dan bernilai dalam kerajaan Tuhan hari ini. Dalam setiap keputusan dan tindakan-tindakan kita, buatlah pilihan yang bijak dan penuh kasih. Kerana kita adalah rakan sekerja Allah dan melalui tangan kita, Tuhan membangunkan karyanya di bumi ini. Selain daripada itu, kita tidak hanya diukur oleh tindakan luar kita, tetapi juga oleh kejujuran hati dan niat kita di sebalik setiap perbuatan kita. Sebab membina hidup Kristen bukanlah hanya tentang apa yang terlihat di permukaan, tetapi juga tentang kejujuran dan kebaikan yang memayungi setiap tindakan. Apakah hari ini kita mampu melihat ke dalam hati kita sendiri dan menilai niat
di sebalik segala yang telah atau akan kita lakukan? Apakah kasih Tuhan dan keselamatan yang telah kita terima daripada Tuhan menjadi pendorong utama dalam setiap tindakan kita hari ini? Atau Anda sedang terperangkap dalam niat yang salah? Ketika kita menanamkan kejujuran dan kasih dalam hati dan niat kita, setiap tindakan akan menjadi pelayanan yang indah di mata Tuhan. Marilah bersama-sama mengejar bukan hanya kesempurnaan luar, tetapi juga keindahan hati yang melayani dengan kasih Tuhan dan keselamatan yang telah kita terima sebagai asas utama kita. Sehingga dalam setiap jejak-jejak yang kita tinggalkan, terukirlah makna dan keberkatan yang tidak hanya terlihat tetapi juga terasa oleh mereka yang kita sentuh. Hati dan niat murni kita menjadi pelayanan sejati dalam asas hidup Kristen kita. Seiring kita memandang puncak-puncak kehidupan yang kita bina, penting bagi kita untuk merenungkan kembali hakikat sejati. Segala kemuliaan hanya milik Allah. Dalam 1 Korintus 3, 10 hingga 23, kita diingatkan bahawa walaupun kita memiliki peranan sebagai rakan sekerja Allah, pekerjaan utama adalah milik Allah. Persoalannya, bagaimana kita meresponi hal ini? Apakah kita bersedia menyepi dalam ketaatan, menyadari bahawa setiap langkah yang kita ambil adalah kerana anugerah Tuhan? Atau kita terjebak dalam keinginan kita sendiri yang mahukan kebanggaan diri dan pujian dunia? Marilah kita hidup dengan bijak, menjalani setiap aspek kehidupan dengan penuh ketaatan kepada Allah. Semasa kita bekerja, marilah berfikir dan bertindak dengan bijaksana, mengingat bahawa setiap keberhasilan kita adalah anugerah daripada Tuhan. Ketika cabaran, masalah datang, marilah berserah kepadanya. Serahkan beban kita dan percaya bahawa Allah memiliki rancangan yang lebih baik daripada rancangan kita. Dengan memeluk ketaatan dan kerendahan hati, kita memastikan bahawa setiap asas yang kita bina adalah wujud dari ketundukan dan penghormatan kepada Allah. Sehingga di setiap lapisan kehidupan kita, kemuliaan hanya bagi Allah sepanjang masa. Bersama-sama, marilah jalani perjalanan ini dalam persekutuan dengan Tuhan, menaburkan benih-benih kebaikan dan kemuliaan yang berasal dari Allah, untuk kemuliaan dan pujiannya yang tidak berkesudahan. Melalui 1 Korintus 3, 10 hingga 23, kita diajak merenungkan asas hidup kita bersama Yesus Kristus. Sebagai rakan sekerja Allah, tanggung jawab kita membina hidup dengan bijaksana, memilih nilai-nilai kerajaan Allah dan memperhatikan hati dan niat dalam setiap pelayanan. Akhirnya kita juga diingatkan bahawa segala kemuliaan hanya bagi Allah. Marilah hidup dalam ketaatan, bekerja dengan bijak, dan berserah kepada Allah, sehingga setiap jejak hidup kita memancarkan kemuliaannya yang tak berkesudahan. Tuhan memberkati kita semua.